Ayo pinter, harap pinter, ayo masuk. Masuk, ayo sini. Ayo masuk sini. Ayo pinter, ayo masuk. Eh sini lo gak boleh ke situ. Eh kira, lan, lan. Harap pinter, eh. Rungok naik kira, kira sini. Eh, sini lo. Eh, gak boleh nakuti anak-anak ayo sini. Ayo sini. Deh, eh, sini lo, sini, sini. Ayo sini. Ayo sini. Pinter, ayo sini. Ayo sini. Ayo sini. Ayo sini. Ayo sini. Arek pinter gak boleh masuk situ, ayo sini. Eh, hey. Ayo sini sini, ayo masuk sini, eh, hey. Lan, ayo masuk sini, eh hey, gak boleh gigit itu, eh, hey. Ayo sini sini, ayo sini sini, ayo masuk sini, gih, set lan, hey. Bun sakit nandok. Didalakan pemean gampil nih. Didalakan pemean gampil. Dalakan pemean nih kok dibuka gampil. Gak boleh lari. Gak boleh lari. Gak boleh lari. Gak boleh lari. Ayo masuk lewat pemean ayo. Ayo sini. Ayo sini. Sini, ayo sini. Ayo sini. Eh, ayo sini. Eh, ayo sini. Gak boleh lari. Sini. Ayo sini. Takut-takuti anak-anak itu. Gak dirungokno kuping, ayo sini. Ayo sini. Ayo sini, sini. Ayo sini. Ayo sini, sini. Ayo sini. Gelap lan. Ayo sini. Lan. Sandalku hilang lan. Ayo sini. Lan. Sini. Pinter kok ayo sini. Selap kumbahan mawon pun. Selap kumbahan. Ayo sini. Ayo sini. Lon, lon dulinan terus. Lon senenge nek dulinan. Kok dulinan air? Kok mainan air? Lon, lon, lon senenge mainan air. Lon kok ceh lho. Lon keteh. Lan. Gak kelihatan kamu peteng. Ayo sini lon mainan keteh ning kolam. Ayo sini. Ayo. Ayo sini. Kok pengen gak dirungok nih, ayo sini. Ayo. Ayo. Kok menggok situ, gak boleh. Lan. Gak boleh ke situ. Sini loh. Banget adat buntutmu nih dibilangi gak mau, ayo sini. Dia hanya suka main-main itu. Ayo sini. Ayo. Ayo. Ayo sini. Gak boleh main. Rusak kameranya, gak boleh main, ayo sini. Ayo. Tuh dia suka main-main tuh. Ayo. Lan. Loh kamu malah mau kemana kamu? Kamu malah mau kemana? Gak boleh main. Janu-jan.
Lo kok pengen radu rungok nih? Tak tinggal lo, mau tak tinggal. Kersane tasik dulinan, ayo. Ayo. Ayo sini. Tak boleh, tak boleh. Aduh.